ATM kad. Apa pasal abang tengok Ina macam ni? Ni mesti abang fikir Ina nak pergi shopping sakan kan? Ina cuma nak beli barang dapur je. Ingat, mesti jimat. Terima kasihlah, Ayang. Ayang memang murah hati kan? Ayang, Noh akan sentiasa doakan agar bisnes Ayang terus maju. Agar rezeki Ayang berlimpah ruah. #lebih berkat. #lebih rahmat. Yelah tu. Sebulan kita berpuasa cari pahala, buat tabiat yang tak baik dan cantik, berbuat baik sesama kita, jangan lupa barulah aman sekeluarga, hidup harmonis jadilah Pak Haji. Dia yang simpan. Dia tak simpan. Baguslah. Semua dah hadir. Haji Rahmat mana? Tak apalah, kita jangan tunggu dia. Sebelum kita mulakan mesyuarat, kita kena... Maksud saya, sebelum kita mesyuarat, kita kena sanitize. Mana sanitizer yang saya edarkan pada awak-awak semua? Ada. Lalu bawa. Ada. Ni ha. Bawa, inilah pembunuh kuman. Bagus. Terima kasih pada semua. Dah lama saya jadi tuan pengerusi masjid ini. Terima kasih pada semua kerana telah menyokong saya dan usaha saya untuk memakmurkan masjid ini. Saya berjanji. Minta maaf. Dah lambat sikit. Ini ada sedikit rezeki ni. Bagi-bagi lah. Hei. Haji Rahmat, tak ingat ke apa saya kata? Sebelum kita mulakan apa-apa, kita kena... Sanitize. Oh. Tak bawa sanitizer ke yang saya bagi tu? Ada. Ni. Salah botol. Besar ke? Nak ambil yang sedang. Besar, sedang. Yang besar lah. Mesti jimat. Macam mana dia tahu aku nak ambil yang mahal ni? Kak! Nak beli air kotak, Kak? Beli satu, dapat satu. Mesti jimat. Tak nak. Insya-Allah. Nah! No, ingat siapa tadi? Wah, banyaknya belanja, Ina. Nak buat kenduri ke? Taklah. Kan bulan puasa kan nak dekat. Jadi aku ingat nak masak bubur masjid. Nak kasih jinjiran aku. You nak masak bubur masjid, Ina? Ina, I nak boleh? Boleh je. Boleh? Terima kasihlah, Ina. Ina, tahun ni you tak berniaga ke? Yalah, jual kuih ke, cadar ke, tudung ke. Taklah, Noh. Tahun ni bulan puasa, I tak nak bisnes. Sejak Abang Taufik tu pencen, kita banyaklah free time. Jadi kita nak cubalah tumpukan kepada ibadah. Lagipun hari tu Abang Taufik dia dah plan tau. Dia kata dia nak
terawih sama-sama. Wah, Pak. Mentang-mentang pengurusi masjid, solat dekat rumah pun nak kena ikut jadual ke? Mesti. Wan jadi imam gilir-gilir dengan bapak. Jangan tengok bapak macam tu. Tu bapak dah siapkan surah-surah untuk dibaca setiap rakaat. Pak, surah dekat sini semua panjang-panjang aja. Hei, Wan. Surah baru panjang sikit je dah menggelapar. Wan kena siap sedia tahu bila Wan nanti jadi bapa. Wan kena pikul tanggungjawab ni tahu. Betul. Bagus inisiatif Abang Taufik tu kan. Yalah, nak solat tarawih kat rumah sama-sama. #lebih berkat. #lebih rahmat. Ina, you all plan nak buat tarawih berapa rakaat? Seberapa banyak yang boleh? Ramadan bulan yang suci. Datangnya setahun sekali. Saya dah siapkan jadual tugas-tugas kita. Tolong bagi. Karim, Haji Usman, pastikan perkarangan masjid teratur, ya? Yalah. Okey, Cik Zack jaga kebersihan masjid, ya? Cik Khalid disinfek dewan solat, ya? Sesungguhnya, ibadah yang terbaik itu ialah memastikan keselamatan masyarakat. Kenapa senarai ini nama-nama kita je? Nama Haji Taufik dengan Haji Rahmat ni tak ada pun. Saya QC. Saya doktor tak kasih saya kerja berat-berat. Tapi saya akan sponsor makanan sempena bulan Ramadan. Tahun ni, Ji, betul punya. Murah hati. Ina, Abang Rahmat katakan misi Ramadan dia tahun ni dia nak tingkatkan amalan. Dia nak bagi duit raya pada anak-anak yatim dan orang-orang tua. Nah. You tahu tak? Ni duit belanja iPhone dia kasih up. Untungnya kau no. Baguslah kalau Rahmat dah pasal niat macam tu. Sebenarnya iPhone ada pasal niat tau. Sebenarnya Ramadan ni kan, I ingat nak berilah hadiah percuma pada pelanggan yang beli baju kat butik I. Tapi itulah, I tak tahu nak bagi apa. Takkan Siti tak kasih kau idea? Siti? I ada sikit isu lah dengan dia. Isu apa? Kan dia kerja dengan kau, no? Tak lagi. I dah pecat dia. Hei! Bukan dia yang pecat kita. Kita yang kuat. Bubur Masjid Al-Kathirah. Bubur Masjid Al-Kathirah. Aduh, sakit pinggang ni. Dinda, janganlah marah-marah. Ni nak bulan puasa ni tau. Dinda kena praktis. Tahan sifat amarah tu. Macam mana tak marah, Kanda? Dia tu perasan yang dia pecat Dinda. Padahal ni semua nak cover malu dia yang Dinda tak nak kerja dengan dia lagi. Kanda, dengar tak Dinda cakap apa ni? Sorry lah Dinda. Okey. Apa kata Dinda ceritakan apa sebenarnya yang terjadi? Apa dah jadi dengan baju ni? Beribu mahap, Kak Nur. Ini bukan salah Siti. Ini Siti cuma ikut kehendak pelanggan, Kak Nur. Apa yang pelanggan tu nak sampaikan koyak melopong macam ni? Cerita dia macam ni.
pelanggan tu nak beli baju ni tapi dia nak suruh Siti cuba ambil gambar kasih dia. Jadi dia boleh nampak cutting. Jadi bila Siti masukkan tangan, prak! Mestilah prap, Siti. Pelanggan tu saiz XL. And you ni saiz 4XL. No, Kak Nur. Siti dah kurus sekarang. Kita sama saiz. Hei, kalau sama, macam mana? Macam mana boleh koyak sampai gini sekali? Maaf cakaplah Kak Nur, tapi ini kualiti dia tak bagus. Jahitan dia tak kuat. Hei, apanya yang kualitinya tak bagus? Siti tu, Penatlah gaduh. I kuih. Hey! Apa kuih? You are fired! Oh, gitu ceritanya. Dinda, memang bukan salah Dinda. Dinda tak payahlah lagi kerja dengan si Noh tu. Oh, terima kasih Kanda kerana support Dinda. Love. Kanda kan selalu support Dinda. Kalau boleh, boleh tak Dinda urutkan belakang Kanda ni. Kejang-kejong otot Kanda. Sampai hati dia buat kita macam ni. Padahal kita dah buat macam-macam untuk dia. Dah beli biji selasi. Dah beli sirap. Dah beli botol. Dah beli katil. Dinda, Kanda tak boleh pusing. Dinda. Ayah, Dinda, kenapalah kuat sangat? Kanda suruh urut, bukan uli roti prata. Dinda streslah Kanda. Dinda dah beli tahu bahan-bahan untuk air katira. Ingatkan nak kasih pelanggan Noh yang beli baju Dinda. Sekarang nak buat apa dengan bahan-bahan tu semua? Tak apa. Dinda boleh jual air katira. Bulan-bulan Ramadan ni mesti ramai yang nak beli. Ya, sayalah Kanda. Dinda boleh buat HHB, Home Based Business. HBB. Jual air katira unik yang hipster. Mesti booms. Dinda akan terus usaha supaya bisnes Dinda lebih maju daripada bisnes Noh. Dinda tahu kan? Kanda selalu support Dinda. Sebenarnya Kanda pun berluat tau dengan perangai Haji Taufik dengan Haji Rahmat. Yang satu tu businessman kaya tapi kedekut. Yang lagi satu pengerusi. Patut kena balik dengan kerusi. Apalah kau ni, Ji? Datang mesyuarat lambat. Susah-susah tau. Aku tarik kau masuk jadi jawatan puasa. Kau janganlah kasi aku malu. Sorry lah, Ji. Aku lambat ni pun pasal aku beli pepuk. Ni, dengan tiba-tiba je beli epok-epok ni apa pasal? No lah yang suruh. Kata dia, kalau kita banyak memberi, kita dapat barakahnya. Jadi, bulan Ramadan ni, aku dah pasang niat. Aku nak buat misi memberi rahmat. Aku dah ke tepi dah bajet untuk misi ni. Alhamdulillah. Sesungguhnya sedekah itu tidak akan membuat kamu miskin. Ji, kalau gitu, aku pun nak buat projek amal untuk Masjid Ramadan ni. Kau nak sponsor? Oh, no problem. Sure. Amin. Kau dah banyak berubah lah, Ji. Tak macam dulu. Lebih banyak beribadah. Alah, kau pun sama juga, Ji. Kau ingat tak dulu? Waktu kita sembahyang. Sebab kita bayang belang-belang.
Habis puasa rokok-rokok. Tapi tengok sekarang, kita dua orang. Dah asyik fokus dengan ibadah aja. Mestilah, Ji. Lagipun, aku ni kan pengurusi masjid. Betul. Tapi kau tak stres ke? Kamu nak stres? Jadi pengurusi ini bukannya susah. Aku suruh je, semua jadi. Bukan pasal itulah. Maksud aku, katalah kerja ni kan sukarela. Habis tak ada gaji, kerja free. Kau boleh tahan ke? Tak ada hal lagi. Memanglah, hidup aku ni tak semewah mana pun. Tapi, jadi pengerusi ni banyak membawa berkat. Pasal duit, aku tak ada masalah. Masalah ni, banyaknya belanja. Ina, kenapa Ina tak cakap Ina nak belanja untuk 1 bulan? Abang, Ina bukan belanja untuk 1 bulan. Tapi Ina belanja untuk nak buat bubur masjid Ina je. Ina nak bagi jiran-jiran kita. Belanja banyak gini cuma untuk buat bubur masjid aja. Ina kan tahu duit retirement fund abang ni kan cuma stotek je. Iya, abang ni. Habis? Salah Ina? Habis salah siapa? Salah abang lah. Kalau abang dah tahu retirement fund abang tu setotet, keluarlah cari kerja, cari duit. Ni tidak. Sibuk je nak jadi pengerusi masjid. Dia yang belanja banyak, aku yang disalahkan. Ya Allah, ya Tuhanku, kau berilah ketenangan pada Sakinah. Agar dia faham erti berjimat. Agar hidup. Ina, abang belum ambil doa ni. Ina. Ya Allah, kau lembutkanlah hati Sakinah. Bapak pu kat siapa? Mak kau lah ni. Dia bising pasal duit retirement fund bapak. Stotek aja. Dah tu, suruh bapak berhenti jadi pengurusi. Kan ibadah tu. Mak Wan tu suruh bapak berhenti pasal dia nak suruh bapak kerja. Dahlah, bapak tak mau cerita pasal ni lagi. Wan, bulan ni Wan kerja banyak-banyaklah overtime. Jadi, bolehlah kasih duit bulanan lebih sikit. Tolong top up duit retirement fund bapak. Bi, sampai bila Bi nak diam je? Bi dah tak sanggup lah nak rahsiakan masalah kita dengan mak bapak Bi. Bi janganlah macam gini, Bi. Bi kan dah janji nak kasih Bi masa. Masa? Bi, kita dah tak ada masa lagi, Bi. Bi, lambat laun, nanti keluarga Bi mesti tahu punya. Bi tak peduli. Bi nak kena terus terang dengan mak bapak Bi sebelum puasa. Faham? Bi rasa inilah yang terbaik untuk kita, Bi. Nah, Apa ni? saya nak awak desainkan secepat mungkin. Ni rangka yang pakai songkok ni apa? Mambang? Ya, apa dah mambang? Itu gambar saya lah. Haji Taufik nak saya taruh gambar Haji Taufik dalam poster ni. Berapa besarnya gambar? Mestilah. Saya kan tuan pengurusi masjid. Lagipun, saya yang anjurkan projek amal ni. Jadi gambar saya mestilah besar-besar. Dahlah, cepat siapkan. Saya nak tunjuk pada GM masjid. Nak suruh dia approve. Jadi boleh upload di sosial media.
Ji, saya mana ada time nak design poster ni, Ji. Saya kan sibuk dengan kerja saya. Tambah lagi nak kena jaga kebersihan perkarangan masjid ni. Okey, tak apa. Bukan. Tak apa. Tugas kebersihan perkarangan masjid, saya akan cari orang lain. Awak fokus saja dekat poster ni, okey? Okey, boleh. Haji Rahmat, barang-barang yang kau janji nak sponsor untuk projek amal aku dah siap? Belum lagi. Bila kau nak confirm? Aku nak update GM. Alah, nanti aku pergi supermarket, aku pergi belilah. Tak problem lah. Okey. Ji, mengikut senarai yang aku ada ni, kita perlukan 50 set barang-barang. No problem. Okey. Apa barang-barang yang kau nak sumbangkan tu? Boleh kecak kulis? Kejap, Halo, no. Ayang tahu kan plan No? Yang nak bagi hadiah percuma pada pelanggan No masa Ramadan nanti. Ingat. Kenapa? Ayang, No dah tahu nak bagi apa. No dah buat perjanjian dengan Sakinah. Perjanjian apa? No nak kasih bubur masjid Sakinah. No dah tumpah satu periuk besar. Bubur Masjid Al-Kathirah. Bubur Masjid Al-Kathirah. Ina, benda ni tak pernah dibuat orang tahu. Butik baju kasih bubur masjid free. Ada? Tak ada kan? Ina tahu. Kalau ikut hati Ina ni bang, Ina pun tak nak. Tapi si No tu yang nak sangat. Ina kan dah janji. Ina kata tahun ini Ina tak nak berniaga lagi. Ina kata tahun ini Ina nak fokus kat ibadah aja. Ya. Tapi kerja cari rezeki pun satu ibadah juga kan bang? Ina ni ada je tau nak jawab. Ina ni. Ni semua abang ni pasal tau. Hai, salah abang juga. Yelah. Habis abang dah tak kerja. Ina kena kerjalah cari rezeki. Syazwan kan ada. Abang dah suruh dia ambil overtime lebih-lebih bulan ni. Jadi ujung bulan ni dapatlah kita duit bulan lebih sikit. Syazwan nak overtime, bang? Yalah. Yang sebenarnya, bang. Wan kena buang kerja. Sejak bila? Kenapa kau tak bagi tahu, Mak? Wan, ni bubur masjid sedapnya bau. Ini mesti dalam ada daun apa? Daun kedondong. Kedondong. Min! Min. Cakap. Mak. Min memang nak bagi tahu kat Mak. Tapi Min tak boleh. Sebab Wan tak bagi. Okey, bye. Okey, bye. Wan! Nak pergi mana? Nak pergi mana? Ikut Jasmine. Tak payah, dia dah besar. Sekarang cakap dengan Mak. Dah berapa lama? 2 bulan. Wan! Ada apa, Pak? Pak, Wan tengah sibuk hafal surah kan kita nak kena tarawih sama-sama nanti kan? Wan. Sini, Wan. Wan, kenapa Wan tak bagi tahu bapa Wan dah tak kerja? Tak, Pak. Bukan Wan tak nak kerja. Kerja tak nak Wan. I'm the victim, Pak. Apa victim? Yelah, Wan
mangsa keadaan, Pak. Syarikat yang Wan kerja tu tengah downsizing. Jadi semua orang yang kerja bawah 5 tahun, semua kena buang, Pak. Wan tak salah kan, Mak? Kan? Habis tu, yang Wan tiap-tiap pagi keluar rumah tu pergi mana? Lepak kedai kopi kan? Wah, abang. Taklah. Wan pergi kursus. Kursus? Ya. Kursus? Yalah, kursus. Dah lah tak kerja. Habis tu, ambil kursus lagi. Habiskan duit buat bayar kursus. Bapak jangan risau. Sekarang ni Wan tengah ambil kursus Business Implementation and Marketing. Lepas ni confirm ada hasil. Hasil lah apa? Apa bisnes ni yang Wan nak buat? Bapak jangan risau. Adalah, Pak. Wan ada plan. B tak ada plan, B. Habis tu, kenapa B bagi tahu dekat bapak B yang B ada plan? B tak nak dia bising, B. Ni, B offer Mak B hantar bubur masjid Mak B ni sebab tak nak dia bising. B ada idea. B, okey. Apa kata? Okey. Okey? Not bad. Okey, sekarang ni kita try idea B. Okey, B, sekarang ni B pergi kedai beli bahan-bahan dapur Mak B. Okey? Okey. B hantar bubur masjid Mak B. Okey? Okey. Wan! Kak Siti! Tak nak panggil kakak-kakak lah. Panggil Siti je. Okey. Wan, buat apa kat sini? Ni, Wan tengah tolong hantar-hantar bubur masjid Mak. Oh. Wan buat delivery juga ke? Wan, Siti ada bisnes baru. Air Katira, bubble tea. Katirara Boba. Wan nak buatkan delivery untuk Siti? Delivery? Nak. Kalau ada duit, apa salahnya? Wan bukan buat delivery je tau. Wan boleh tolong buatkan marketing. Sebab Wan baru habis kursus Business Implementation and Marketing. Wah, bagus tu, bagus. Kalau bisnes Siti maju, Siti kasih komisen. Komisen? Bagus. Bagus. Nikmat betul dapat makan bubur macam gini. Ayang, memang sedap kan Ayang bubur masjid Sakinah ni? No, pasti. Bisnes no mesti confirm meletup-letup. Bila orang tahu, diorang dapat bubur masjid yang sedap ni kat butik kita. Ayang, No kan dah bilang dengan Sakinah tau. Kalau masak, jangan lokek bahan. Biar lebih. Lagi-lagi daging. Kan Ayang kan? Betul. Kalau ada daging banyak, makin bertambah sedap. Kan? Kalau bahan lebih, daging lebih, bajet tu kenalah lebih. Lebih berapa? Alah, itu pun nak berkira. Ayang kan ada cakap dengan Noh. Bulan Ramadan ni, Ayang nak buat apa tu? Misi memberi rahmat. Bagi bubur masjid ni pun beri rahmat tau Ayang. Pahala besar. Pahala besar Yalah. Lepas Ayang dah hantarkan barang-barang yang Ayang nak sponsor pada projek amal Haji Taufik, nanti Ayang kasih duit dengan Noh. Terima kasih Ayang. Sama-sama. Wah, dah jauh.
Dah kenyang lah. Nak tidur dah. Tidur? Ayang, ayah lupa ke malam ni malam apa? Malam ni malam apa? Malam ni kan malam pertama terawih. Ya? Terawih? Apa salah aku tak apa-apa ni? Bang, ruang solat dah siap. Alamak. Mak. Dah sedia? Dah bersedia. Pak, nak Syazwan ganti tak? Ha? Allahu Akbar. Kenapa gambar poster gambar saya ni kecil? Kan saya dah kata, gambar poster gambar saya ni mesti nak besar-besar sikit. Bolehlah ni. Nak besar-besar macam mana? Ini kan poster projek amal. Bukan poster pilihan raya. Lagipun, GM cakap lawa. Tu pasal saya terus cetak poster ni. GM kata gitu? Dia suka? Ha-ha. Dah cetak? Tu. Kalau gitu, bolehlah semua nanti bawa balik dan tampalkan di kawasan rumah masing-masing. Boleh? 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 Ya, boleh. Okey. Agenda pertama untuk mesyuarat pertama kita di bulan yang penuh barakah ini. Ya? Ialah projek amal saya. Maksud saya projek amal kita. Haji Rahmat. Ha? Barang-barang sumbangan dah siap? Dah. Dah kat depan ofis dah. Cukup 50 set? Bukan kata 50 set. Saya doublekan lagi. Jadi lagi 100 set. 100? Wow! Ini aja. Kata dia kasih double. Mana yang lain? Air. Biskut. Apa ni? Tisu. Bubur Masjid Al-Katira. Bubur Masjid Al-Katira. Haji Rahmat. Apa ni, Ji? Takkanlah kau sponsor biskut tawar, air, ni, tisu ni. Tisu ni nak buat apa? Tak pun, Dad. Lepas makan minum. Ish. Aku ingatkan kau sponsor beras, minyak, gula, susu. Ini tak? Tisu.
Alah, yang penting aku ikhlas. Kau minta 50, aku kasih 100. Double lah. Tentu confirm diorang tak haus punya. Oh, jadi kau nak aku bagi satu orang satu biskut, 2 air dengan tisu? Ya. Ji, aku nak agih-agihkan barang-barang ni ke keluarga miskin. Bukan budak-budak tadika yang nak pergi field trip. Pik, kalau aku beli barang-barang yang kau nak tu, confirm Ramadan pertama aja bajet misi pemberian rahmat aku dah habis dah. Kau mesti nak ingat, Ramadan sebulan, aku kena bagi-bagi. Habis apa aku nak cakap dengan GM? Memang padan dengan muka Haji Taufik tu. Percaya sangat dengan cakap Haji Rahmat. Sekarang ni, saya nak tengok macam mana diorang nak settlekan perkara tu. Padan muka. Haji Taufik, saya baru dapat mesej kat dalam grup chat kita. GM kata dia dah sampai. Dia tunggu kat bilik mesyuarat tu. Alah, matilah aku. Apa aku nak cakap dengan dia? Ya Allah, ya Tuhanku. Kau lembutkanlah hati Tuan GM. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji Taufik, silakan. Ini, saya baru saja periksa poster projek amal awak ni. Siapa desain ni? Siapa? Kenapa, Tuan? Bagus, saya suka. Bagus. Suka. Saya yang desain. Haji Taufik. Wah, Haji Taufik ada bakat rupanya. Wah, saya betul-betul kagum dengan awak. Tak payahlah, Tuan. Kagum-kagum, Tuan. Tak payah. Mestilah kena kagum. Haji Taufik seorang-seorang aja tahu yang anjurkan projek amal ni. Keluarkan konsep poster lagi. Dan dapatkan sponsor untuk sumbangan. Saya rasa tak ada orang lain kat masjid ni yang mampu buat tu semua. Percayalah. Dah kenapa ni Haji Taufik? Macam ada yang tak kena saja. Bukan tak kena, Tuan. Tak cukup. Apa yang tak cukup? Ini aja. Kita tak boleh bagi benda-benda ni aja, Haji. Nanti apa pula kata penerima? Tuan, saya pun dah tak tahu apa lagi nak buat. Apa kata projek amal kita ni kita cancel? Mana boleh. Poster tu dah keluar kat laman media sosial masjid ni. Haji Taufik. Selama ni saya percayakan Haji Taufik untuk kelolakan projek dan aktiviti masjid tanpa pengawasan ketat dari pihak saya. Tapi saya betul hampa hari ini. Saya faham. Beginilah. Saya akan kasih kontak number sponsor-sponsor yang mungkin boleh menyumbang untuk projek amal ini. Ya? Saya ke ofis dulu. Kalau tak ada yang nak sumbang, aku nak buat apa?
tengok ni. Misi memberi rahmat. Kononnya. Ini misi membuat gamat lagi ada. Alah, barang-barang dia tak seberapa. Tapi bangga. Nak masukkan kat sini. Konon-konon dia sedekah lah tu. Kesian juga Haji Taufik tu ya, Kanda. Memang padan dengan muka dia. Itulah percaya sangat dengan Haji Rahmat. Lepas tu ada hati pula nak suruh kita tampal poster projek amal dia tu. Sumbangan haprak. Kanda, jangan marah-marah, Kanda. Kita kan berpuasa. Terpotong pahala Kanda tu nanti. Ya tak iyalah. Dinda, bila Kanda tengok air katira Dinda ni, mesti best kan? Mestilah best, Kanda. Ini bukan katira biasa. Ini katira special. Bila buka nanti, minum katira ni dengan makan nasi buhari yang Kanda beli tu, mesti dia boom, Kanda. Okey, Kanda, pergi ambil nasi buhari tu. Dinda sajikan, ya? Kanda? Mana nasi buhari? Kanda terlupa nak beli. Terlupa? Kanda, habis tu kita buka apa? Selama ni saya percayakan Haji Taufik untuk kelolakan projek dan aktiviti masjid tanpa pengawasan ketat dari pihak saya. Tapi saya betul hampa hari ini. Taufik, baru balik Haji Taufik. Man. Alamak, Haji. Buat apa sini? Ini poster ni yang Haji suruh kita tampal semua tu. Terima kasihlah. Sejak insiden dengan GM tadi tu, perkara-perkara lain semua saya dah tak boleh ingat lagi lah. Sabar ajalah, Haji. Mungkin ada hikmah di sebaliknya. Mudah-mudahan gitulah ya. Mari Haji. Saya kasih bubur masjid. Wah, Haji ada bagi-bagi bubur masjid ke? Sedekah sikit-sikit dalam bulan Ramadan ni, saya suruh orang rumah masak. Wah, dah macam kat masjid dah ni. Memang. Saya jaga rumah saya macam saya jaga kat masjid. Itu pasal saya tegas nak jaga kebersihan masjid. Di rumah pun saya kerahkan anak, isteri dan menantu saya untuk jaga kebersihan. Baru saya faham, Ji. Kenapa Haji selalu siapkan jadual untuk kita semua? Tahu pun. Dah. Mari masuk. Saya ambilkan bubur. Jangan lupa. Sanitize dulu. Mari. Sila masuk. Abang dah balik? Sebulan kita berpuasa, cari pahala, buang tabiat yang tak baik, bercantik, berbuat baik sesama kita. Jangan lupa, barulah aman sekeluarga. Muncul lagi cerita keluarga Pak Haji. Macam-macam kerana belum puasa, sudah kecoh di sini sana.